Uy. Apakah itu? Wih. Buah sini. Oh, crap. Oh, no. Ho. Oh. Okay. Okay. Oh. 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 Pedang hilang. Yes. Wait, one crystal dah pecah. Oh, belakang. Belakang pula, belakang. Wait, tinggi lah. Okay, okay, okay. Come. Tak ada pun.
aku. Yes. Okay, go, go, go. Ah! Whoops. Woo! Oh, that devil, no. Oh. Yes! Yes! Woo! Woo, yes! Yes! Damn. Pesky dog. Woo! And jump jack. Woo!